Baik, saudara, seterusnya untuk mengetahui perkembangan laporan cuaca semasa, kita langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Muhammad Nafizi Matpiah. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan melihat keadaan semasa untuk angin bagi rantau negara. Diperhatikan angin kini bergerak dari arah yang pelbagai dan dengan kelajuan yang sederhana, iaitu sekitar 10 sehingga 20 km sejam. Namun begitu, dijangka terdapat luruan angin timur laut yang akan memasuki rantau negara pada 14 dan juga 15 November ini. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan amaran cuaca waspada di daerah-daerah sekitar pesisir pantai negeri Kelantan dan juga Terengganu. Berikutan keadaan hujan berterusan yang dijangka boleh berlaku pada tempoh yang berkenaan. Justeru itu, orang ramai khususnya di kawasan yang berkedudukan rendah dan juga di kawasan yang kerap banjir dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada dan mengikuti perkembangan terkini daripada agensi-agensi yang berkaitan. Kita teruskan lagi dengan melihat tinjauan cuaca semasa. Imej gemerada menunjukkan hujan berserta ribut petir kini sedang berlaku di kawasan pendalaman bagi hampir kebanyakan negeri-negeri di sekitar Semenanjung buat waktu ini. Dan keadaan cuaca yang lembap ini dijangka akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti, terutamanya membabitkan negeri-negeri di sekitar timur Semenanjung. Kita teruskan lagi dengan melihat tinjauan cuaca untuk negeri Sabah dan Sarawak. Diperhatikan hujan kini lebih tertumpu di sekitar bahagian pendalaman negeri Sabah dan juga di hampir kebanyakan bahagian untuk negeri Sarawak. Dan keadaan cuaca yang lembap, terutamanya untuk negeri Sarawak ini, juga dijangka akan berlanjutan sehingga ke tengah malam nanti. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita saksikan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera.